Selamat pagi, saya dari DeFi Dana Lab. Hari ini kita ada Y15. Yeah. Hanya tukar cam, exhaust dan ECU. Ha, ni owner dia. Ha, senyum-senyum pagi ya. Berat sikit. Gaster tensioner pun dah tukar. Cam pakai Uma R1. ECU shop full stand next. Dan exhaust dia pakai Uma Racing. Lain tu tak ada eh. Hanya 3 barang saja. Okey, jom kita buat naik dulu tengok macam mana. Okey nanti. Okey, motor dah naik. Owner baru lepas tukar cam. Jadi dia kata motor tak sedap. Tu yang dia datang nak dyno. Okey, jom kita tengok sama-sama. Okey, motor dah siap. Jom kita bawa keluar dulu. Kita suruh owner dia test. Ya. Yeah. Okey, customer tengah test. Susah. Macam mana rasa bang? Eh. Yeah. Ya. Okey. Tak rasa cukup eh. Okey bang, kita cerita sikit pasal graf. Thank you.